Saya mengenai isu PAS berantara yang diperjuangkan oleh Yang Berhormat Penanti, saya rasa jawapan penanti pun sudah terima, iaitu pada sekarang kita melihat pihak pengusaha yang dicadangkan pun telah tarik diri atas masalah sendiri dan syarikat. Kerajaan negeri telah mengambil inisiatif untuk meneliti perkara ini bersama SPAD yang kini dalam kajian rancangan induk pengangkutan awam darat wilayah utara. Kajian ini dijangka siap pada pertengahan tahun 2018. Penjelasan. Masa saya buat permohonan itu, apa yang kita mohon ialah menggunakan van putih sedia ada. Tapi bila kita dah mohon, lepas tu SPAD suruh tukar jadi bas yang besar, bas henti-henti and bas persiaran tu, dah syarat-syarat tu dah lain and then the cost dah lain. Kita hanya nak van-van putih yang sedia ada yang boleh masuk dalam kawasan kampung. Itu isunya sekarang. Terima kasih Yang Berhormat Penanti. Memang bahagian kerajaan tempatan masih tidak putus asa lagi walaupun masih tak ada berita baik. Pegawai saya masih berurusan dengan SPAD ya, untuk melihat isu ini.